Presiden AMNO tegaskan tidak mahu sebarang perpecahan berlaku bagi hadapi PRN-17. Rafizi Ramli dakwa pertembungan dengan Nurul Isa Anwar berlaku atas padang tidak sama rata. Pemuda PKR minta Rafizi pertimbang semula keputusan untuk tidak rasmikan Kongres Nasional. Akmal Saleh cabar bersatu buktikan punyai pemimpin yang berkhidmat jika mahu menang banyak kerusi. Muhammad Hassan tegaskan dasar neutral buka ruang kerjasama global. Dan Ramasami ugut saman penular fitnah pecah amanah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Azma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Kita hanya ada satu kumpulan, kumpulan kepimpinan BN Negeri Sabah. Itu yang ditegaskan Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi bahawa beliau tidak mahu sebarang bentuk perpecahan berlaku dalam parti ketika negeri Sabah sedang bersiap sedia menghadapi PRN ke-17. Beliau turut menolak sebarang kewujudan kumpulan atau kem tertentu yang cenderung kepada individu tertentu dalam kalangan pimpinan parti di Sabah. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis pelancaran Gerak 17 AMNO Sabah Parlimen Sepangkar yang diadakan di Institut Kemahiran Mara IKM Sepangkar. Menurut beliau lagi, semua kepimpinan parti perlu mengetepikan perbezaan pendapat yang sebelum ini menjadi punca kekalahan BN pada dua pilihan raya umum PRU berturut-turut. Sehubungan itu, Ahmad Zahid menggesa agar semua pihak dalam UMNO Sabah menutup lembaran lama dan membuka buku baharu demi memastikan kemenangan pada PRN kali ini. Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli mendakwa pertembungan merebut jawatan antara Nurul Isa Anwar berlaku di atas padang yang tidak sama rata. Katanya dalam satu ceramah, pertembungan itu dalam keadaan disusun bagi memberi kemenangan kepada Nurul Isa. Tambahnya, titik persamaan antaranya dengan PKR Sarawak ketika ini ialah masuk pertandingan pasti kalah. Sebelum ini, Rafizi menyatakan kesediaan untuk meletakkan jawatan sebagai Menteri Ekonomi jika gagal mempertahankan jawatannya dalam pemilihan PKR kali ini. Rafizi mengakui sebenarnya agak lega dengan kemungkinan itu sekaligus berkata akan mempunyai lebih banyak masa dan lebih bebas bersuara dalam pelbagai isu. Sementara itu, Rafizi berkata keputusan bertanding dalam pemilihan kali ini adalah berani mati dalam keadaan beliau tahu akan kalah berdepan Nurul Isa. Sementara itu, pemuda PKR meminta penyandang timbalan Presiden Parti itu untuk mempertimbangkan semula keputusan untuk tidak merasmikan Kongres Nasional Sayap Pemuda dan Wanita PKR pada 22 Mei depan memetik laporan Malaysia Kini mengesahkan bahawa pemuda PKR telah menerima salinan surat Rafizi yang dihantar kepada Presiden PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim mengenai keputusan menolak jemputan merasmikan Kongres sayap itu. Penyandang Ketua Pemuda PKR, Adam Adli berkata, sayap itu merayu agar Rafizi mengubah fikirannya. Pihaknya bagaimanapun sedang berusaha untuk mendapatkan persetujuan semula sesuai kedudukannya sebagai timbalan presiden. Sementara itu, setiausaha agung PKR Huzia Saleh memberitahu Malaysia Kini bahawa belum disahkan sama ada Rafizi akan merasmikan majlis itu ataupun tidak. Terdahulu Malaysia Gazette melaporkan bahawa Rafizi telah menghantar surat kepada Datuk Sri Anwar memaklumkan mengenai pendiriannya untuk tidak memenuhi jemputan sayap parti bagi merasmikan kongres mereka. Tindakan itu dikatakan dikaitkan dengan peningkatan sokongan terhadap pencabar tunggal Rafizi untuk jawatan timbalan Presiden PKR, Nurul Isa Anwar dan Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari yang akan mengekalkan kedudukannya sebagai naib presiden parti. Ketua Pemuda AMNO Akmal Saleh berkata, bersatu perlu membuktikan mereka mempunyai pemimpin yang berkhidmat dan tidak hanya timbul pada musim pilihan raya jika mahu menang lebih banyak kerusi. Mengulas kenyataan berhubung cita-cita yang disuarakan oleh Setia Usaha Agong Bersatu Azmin Ali, Eskor Kerajaan Negeri Melaka itu menegaskan bahawa rakyat negeri mahukan kehadiran pemimpin yang benar-benar komited -benar untuk berkhidmat secara berterusan. Ujar Adun Merlimau kepada FMT, sekiranya mempunyai keyakinan untuk merampas Melaka, PN perlu membuktikan mempunyai pemimpin yang berkhidmat. Terdahulu Azmin dalam hantaran di Facebook yakin Bersatu akan mendapat sokongan majoriti pengundi di Melaka dan menambah beberapa lagi kerusi. Beliau mendakwa data dan analisa keputusan PRU15 menunjukkan Bersatu berjaya mendapatkan kemenangan di beberapa don lagi yang disifatkan meyakinkan. Pada PRN 2021, Bersatu menang dua kerusi untuk PN iaitu di Bemban dan Sungai Udang. Menteri Luar Muhammad Hassan berkata, dasar luar Malaysia yang berasaskan prinsip aman, bebas dan berkecuali serta mesra pelapor membolehkan negara mengadakan kerjasama dengan mana-mana pihak tanpa tekanan. Beliau menyatakan bahawa Malaysia bersedia menjalinkan hubungan dua hala dengan mana-mana negara asalkan negara tersebut menghormati prinsip undang-undang antarabangsa dan mengamalkan dasar yang berteraskan nilai-nilai kemanusiaan. Katanya beliau mahu adakan hubungan dua hala dengan mereka terutama dari segi perdagangan dan ia mustahak bagi membuka ruang dan pasaran seluas-luasnya. Muhammad yang juga ahli Parlimen Rembau berkata pada masa sama ia sebagai langkah menarik pelaburan asing ke Malaysia supaya dapat membangunkan negara dengan lebih baik. Sementara itu beliau berkata, kesiapsiagaan menjelang Sidang Kemuncak ASEAN ke-46 yang akan berlangsung pada 26 dan 27 Mei ini di ibu negara berada pada tahap baik. Sidang Kemuncak ASEAN ke-46 pada 26 dan 27 Mei ini menghimpunkan 10 pemimpin negara anggota blok itu bagi membincangkan isu serantau serta memupuk kerjasama ekonomi selain memperjuangkan prinsip keterangkuman dan kemampanan. Pengerusi Urimai P. Ramasamy telah memberi amaran untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap individu di media sosial yang menyebarkan hantaran yang didakwa mengandungi unsur fitnah berkaitan dengan 17 pertuduhan jenayah pecah amanah melibatkan dana Lembaga Wakaf Hindu Pulau Pinang, PHEB. Peguamnya, Syamsir Singh Ting meminta agar semua pihak mengelakkan diri daripada mengeluarkan komen spekulatif mengenai kes itu dan memberi ruang kepada proses undang-undang berjalan dengan sewajarnya. Shamsher berkata, pertuduhan terhadap Ramasami adalah mengenai tidak mendapat kelulusan rasmi PHEB untuk pemindahan lebih 859,000 antara 2019 dan 2022 bagi pelbagai tujuan. Ramasami adalah timbalan ketua menteri Pulau Pinang dan pengerusi lembaga pada masa itu. Shamshir dalam kenyataan berkata, bukannya Ramasami membuat pembayaran kepada diri sendiri, saudara mara atau rakan, cuma tiada kelulusan terdahulu daripada lembaga. Shamshir berkata, Ramasami mengarahkan tindakan undang-undang diambil terhadap mereka yang menyebarkan hantaran berunsur fitnah dan maklumat palsu mengenai dirinya. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstab News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstab Malaysia dan subscribe YouTube Netstab TV. Netstab Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.